Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan welcome back to my channel Kimi Mops. Video kali ni agak special juga. Okey, so video kali ni kita akan membicarakan tentang soal technical enjin part B11 ataupun enjin Inspira lah. Inspira, enjin Lancer GT, enjin Mitsubishi ASX. So dia sama je lah kan. Okay, so bersama saya kali ni ialah Brother Amir. Okay, so kalau yang korang nak tahu, Brother Amir ni dia seorang tuner dia seorang tuner dan dia berasal daripada Johor. Kalau tak silap dia kawasan yang dia cover area-area Kulai lah. Kulai, Johor. Alah, Kulai apa ni, dekat area JPO, Johor Premium Outlet tu kan, belakang-belakang tu dah area Kulai lah, Kulai Jaya apa semua kan. Okay, so tanpa buang masa, kita sama-sama belajar, sama-sama mengenali enjin kita ni kan. Maknanya dari segi kalau korang suka nak modify ke, kita boleh tengok lah. Okay, video ni dia terbahagi dalam 4 bahagian lah. Sebab live session ni memang panjang, dalam 2 jam lebih. Tapi saya dah cut-cut dulu. Saya ambil maknanya lebih kurang dalam satu part tu dalam setengah jam, setengah jam lah. Okay, so harap korang dapat manfaat lah daripada perkongsian video ni. Okay, anything, kalau korang nak tune kereta korang ke apa ke, korang boleh hubungi Bro Amir lah. Saya sertakan sekali nombor telefon Bro Amir kita kat bawah, dekat ruangan description. Okay, so jom kita tengok apa yang perlu korang tahu tentang enjin part B11. Okay, jom. Hello. Hai, sorry lah masalah teknikal. Aku tak tahulah kenapa FB tak bagi aku live. Last-last guna outside platform. Assalamualaikum, good evening everyone. So sebelum kita mulakan, saya nak ucapkan terima kasih lah sebab ni first time Tunetics buat live. Dan maybe sebelum ni orang yang maybe yang tak kenal saya secara personal, nampak saya nampak Tunetics as an entity, bukan sebagai as a person. So basically Tunetics ni is a one man show basically. Aisyah duduk dalam bilik. Okay, is a one man show. So nak cakap start bila tu, betul-betul start adalah 2019 lah. 2019 bulan 12. Tapi in terms of betul-betul start mendalami pasal mechanical, pasal tuning, I akan cerita jugalah. Okay, so for those who never knew me before and decided to trust me and became one of my customer, thank you very much. Without you, we will never grow kot. Okay, pakai topi tak? Tak pakai topi ni, tocang eh. Zaman kerja tak boleh tocang, sikat tepi baik punya. Alright. So aku akan start cerita serba sedikit pasal background aku juga. Okay. So start kereta, ada kereta ni 2013. Okay, so masa tu memang standard Lancer 2008, CVT 2.0. Then slow-slow modification macam semua orang lah. Kita akan start dengan body kit lah, apalah kan. And then from that point onward, start tune untuk suspension. Pergilah PRS lah, pergi bukan Foster, apa benda tau. TT Motorsport dekat JB, tukar adjustable apa semua benda tu. Time tu, in all honesty, zero, memang zero sangat pasal enjin ni. Alright, pasal engine, pasal mechanical, pasal tuning, whatsoever, memang zero. So, start 2014-2015 dah start ada semangat sikit. Tengok ada kawan-kawan dah start buat bolt-on, ada yang convert 2.4. Okay, tapi 2015 pun saya baru, kejap aku lah. Okay,
aku baru graduate and then daripada situ baru start buat kereta betul-betul lah. Okay, nak dijadikan cerita, racun itu benar. Okay, so racun itu benar sebab apa? Lepas grad aku dapat tawaran kerja. So kerja aku ni melibatkan aku pergi banyak tempat. Okay, ada satu ketika tu, rasa time tu dah jadi 2.0 CVT paling power lah kononnya kan. Sebab dulu mendiang Allen, I think most of you knows kot pasal mendiang Allen. Dia tuner yang yang well known dalam 4B, okay, dalam Evo 10. Okay, so mendiang Allen tune kereta aku yang lama tu, rasa dah sedap lah. And then keluar PTP, kena cocok dengan Wira tau. CVT, 2.0 CVT, kena cocok dengan Wira tau. Alright, tak bergerak babe. Wira tu ada 3 orang. Kita boleh nampak dekat side mirror belakang tu, dekat rear view mirror tu, dia ketawa tau. Dia cocok kita, rasanya dia main apa, gantung throttle je. Dia gantung throttle je, memang nganjing kau-kau. Alright, so bila kena macam tu, tak fikir panjang. Balik tak boleh tidur. Esok hentam. So hentam tu daripada segi apa tau? Malam tu juga cari gearbox. Kebetulan memang JB, geng-geng JB ada bawa masuk Singapore punya scrap lah. So baik, aku yang ambil scrap tu. Apa scrap tu punya manual transmission daripada 2.0 2008 manual transmission Singapore scrap, aku convert jadi manual. Okay, so lepas convert manual, feeling yang rasa macam oh dah power balik tu datang lagi tau. Sebab baik, masa tu dekat JB, yang convert manual Lancer, aku orang kedua. Sorry, 3. First adalah Aril. Siapa kenal Aril, kenal lah eh. Evo Viro sekarang. Second adalah Hakim. Sekarang dah pakai, dah main BMW. So third adalah aku. Okay. Time tu memang shock lah. Memang shock. Kau dah tak takut tau. Dekat highway ke dekat apa. Okay lah, kira engine 2.0 dengan manual transmission capable lah. Okay. Tak cakap blazing fast tak. Tapi okay, memang best. At that time. 2018 rasa dah sedap dah. Okay, nak dijadikan cerita, malam-malam keluar lepak kan dengan geng-geng MyVac 4B. Time tu masih aktif lagi MyVac 4B Southern, Lancer GT tu. Then tu pun mendiang Allen juga tune. Memang sedap. Rev at 8,000 RPM. Sebab time tu aku pakai Valve Spring Evo, so memang boleh rev sampai 8,000 RPM lah. So ada satu malam tu keluar, kena cocok dengan Wira GSR. Wira GSR. So dia overtake, dia overtake aku. Dan aku follow, memang dapat follow Wira GSR kan. Memang dapat follow. Tapi dia slowly pulling away lah. Time tu pula terbakar benda lain. Okay, so tak tahan. Orang kata lemah iman ya. Okay, tak tahan. Kumpul barang. Pergi bolt on. So aku buat bolt on dekat, asalnya nak buat dekat bengkel Jusri. So Jusri terpaksa tolak sebab memang betul-betul pack, memang sangat pack lah. Time tu pun dia sangat aktif dalam track, perlumbaan track. So aku pergi ke Ajim. Siapa kenal CSA Garage, they did a very good job lah. Orang-orang nak cakap dia orang bayam apa, harga dia sedikit mahal. Kalau kau pernah buat dekat CSA, quality tu is well worth it. Serious. Bukan pakai wiring buat rumah, bukan. Proper automotive wiring. Proper crimping, maksudnya kalau nak kena buat terminal ke, proper crimping, proper, everything proper lah. Okay, CSA Garage best. Alright, so moving on. 2018 tu sebenarnya aku dah start belajar pasal tuning. Bukan maksudnya pasal, contohlah pasal ignition advance, pasal MyVac ataupun VVT advance, pasal fueling,
pasal boost relationship, pasal load. So load dekat dalam kereta kita ada dua. Satu daripada map sensor, satu daripada mouse sensor. So aku belajar khusus untuk 4B punya engine lah. Lebih memang basically memang start dengan 4B. So memang fokus kat situ. Tapi one thing is semua ni general. Bila kau dah tahu tune sesuatu platform tu, basically kebanyak generally semua sama je. Sebab fizik kan, benda ni sama je. Alright, so bila aku dah start belajar sikit-sikit, banyak cikgu, serius banyak gila cikgu. Dan bukannya dengan contrary to popular belief kot, sebab aku pernah dengar-dengar juga. Aku pernah tune dengan mendiang Allen 6 kali macam tu, if I'm not mistaken lah, 6 kali, 7 kali. Setiap kali tune tu memang lepak, memang aku tanya dengan mendiang Allen. So sebab aku nak confirmkan aku punya betul tak apa yang aku belajar, macam tu. So bila kali terakhir tu, dalam 1 week before dia meninggal tu, adalah last tuning session. Time tu aku double on lah. Right. So bila dah pada masa sama aku belajar dengan ada seorang mamat Australia ni. Nama dia, kenapa tak ingat tiba-tiba, John. Just kita panggil John lah, John French. Dia famous. Dalam Lancer punya forum dia famous. Alright. So aku belajar dengan John. Pada masa yang sama aku rasa kelebihan aku lebih kepada coding kot. Sebab walaupun belajar benda lain, tapi walaupun belajar dekat universiti, dekat sekolah dulu benda lain, tapi aku ada minat hobi sikit lah pasal software ni, pasal coding apa semua. So senang untuk aku modify ataupun senang untuk aku belajar sendiri pasal pasal software ECU Flash dengan Evo Scan untuk tune Lancer, Evo ASX apa semua ni lah. Alright, so bermula dari situ aku start to get serious, buat sendiri kereta dulu. Cuba fahamkan, trial and error. So kereta sendiri tu maksudnya kereta bengkel, kereta bengkel dan juga kereta aku sendiri lah. By that time dah tebu lah. So aku bereksperimen dengan macam-macam benda. Lepas tu dalam 2019 aku start belajar dengan, kalau geng-geng Evoten mungkin kenal, English Racing. Okay, English Racing. Diorang yang buat 1000 horsepower Evo 10 tu. Okay, so start ada email dengan dia, ada orang kata apa? Kita ada guidance lah daripada dia. Apa semua aku confirmkan apa betul tak apa aku buat, aku send ECU logs. Maksudnya bila kita dah tune, kita bagi logs kat dia, dia tengok, dia verify, dia cakap okay. Macam tu. So bila aku dah rasa betul-betul yakin aku boleh tune, aku start fully establish untuk Tunetics ni bulan 12 2019. So panjang juga tu aku cerita tu. 10 minit juga tu cerita pasal background je kan. Okay. Banyak betul orang komen-komen kat sini, sorry game. Aku duk syok cerita pasal diri sendiri ini. Allah, banyaknya korang tulis. Alright, so guys. Macam ni. Kita akan basically tadi kita dah, aku dah kenalkan pasal diri aku tadi. Okay, perjalanan, tune kereta, perjalanan modify kereta apa semua. Sekarang kita get back, kita go to our main focus lah, main point. So ada kat sini, ada antara korang dah lama main kereta, so bab-bab teknikal, bab mechanical memang dah mantap. Ada yang
minat kereta tapi memang rely on other people, maksudnya memang bergantung dengan orang lain dan percaya dengan orang lain untuk buat sesuatu benda. Okay, so kita start dengan basic lah. Kita start dengan basic pasal minyak. Okay, minyak enjin. Alright, siapa kat sini NA dan apa minyak korang yang korang selalu guna? Minyak enjin, maksudnya berat dia. Boleh komen tak seorang-seorang? Trafalgar law. Eric Goh, balas. Ron, bukanlah minyak enjin lah. EXN, 10W40. Alright. Okay, so ada orang cakap 5W40, ada orang cakap 10W40, 5W40. Ramai pakai macam tu lah NA 2.0 CVT 7.5, 35. Oh, okay. 1040. Okay. CFS. 1060, 1060. Dino Yang. Oh, NA ke turbo tu? Okay, nanti kita tengok Dino yang reply apa. Alright, so kalau kita buka buku manual untuk Inspira, korang akan nampak dia suggest 5W30. Kalau buka buku manual Mitsubishi Lancer 2008 punya, korang akan nampak dia tulis 5W40. Aku tak pasti yang 2010 ke atas punya tu macam mana, tapi should be around that ballpark lah. Okay, so bila kita cakap pasal minyak enjin, in short, pada aku, dia bergantung pada clearance engine. So clearance engine tu, bila kita cakap pasal clearance engine, adalah bearing. Bearing punya clearance. Okay, so kereta-kereta moden, clearance bearing agak rapat. Tak kisah turbo, tak kisah ni. Maksudnya consumer car, okay. Turbo ke ni ke, memang nipis. Even kalau korang beli Evo 10, dekat manual book dia akan tulis 5W30. 30 tau. Dulu biasanya kita bila kita fikir pasal enjin turbo, oh mesti kena pakai minyak berat 50, 60 kan. No, it all depends on your engine clearance. Okay, kenapa benda ni penting? Sebab satu, korang rasa, apa sal Mamat Tunetic ni duk cakap pasal minyak enjin, cakap nak pasal modification kan? Okay, satu, kita ada MyVac, ke Campro kita ada MyVac. MyVac kita adalah seketul solenoid. So solenoid tu dia besar macam ni. Kita ada intake solenoid, kita ada exhaust solenoid. So both of these solenoid works on engine oil pressure. Dia gunakan tekanan minyak enjin. Sama je VVTi ke VTEC ke, memang engine oil. So kalau kita guna tekanan yang tinggi, apa yang jadi adalah dia throw off benda tu tau. MyVac map kadang-kadang akan lari sikit ataupun lari banyak. Depend lah. Dia tak tetap benda tu. Ada engine lari teruk. Ada engine terus gila MyVac solenoid dia. Banyak kali aku tengok. Okay, ada engine tak tak ada apa-apalah. Okay, so untuk engine yang built, maksudnya dia dah bikin baru, dia buat clearance sendiri apa semua, tolong ikut engine builder punya specification. Kalau dia cakap, okay, engine awak ni saya bikin dia longgar sikit, kena pakai 10W50 ataupun 10W60, then follow his spec. Okay. So, in terms of apa nama dia tu in terms of general usage, just for me,
I respect your guys punya opinion nak pakai minyak berat ke ataupun tu, tapi in terms of general usage, just use the recommended oil weightage, kos 10W40 ke 5W30 ke, just use it. Sebab apa? Kalau kita pakai minyak yang lebih tebal, satu VVT tu kan, MyVet solenoid tu, satu lagi adalah instead of lubricating the bearing, you are actually wearing out the bearing. Kita nak jaga enjin, tapi actually kita rosakkan lagi enjin. Kita tak nak benda tu lah. Okay. Alright. Rambut tocang lah Nizam. Aduh, dah lama tak potong rambut. Okay. Alright, alright, alright. Okay, clearance. Pantang aku dengar. Yang tahu-tahulah eh. Siti Sarah. Oh, Izzat eh. On. Idemitsu. Okay, so in terms of apa? Brand ke apa ke? Up to you lah. You guys nak guna EXN ke? Motul ke apa ke? Kalau for me, personally, this is not sponsored eh, by the way, cik, macam ayat-ayat YouTuber. Alright, for me personally, I had good luck with mobil. So far mobil okay, apatah lagi yang bila aku cakap mobil okay tu maksudnya harga dia boleh dengar. Dan untuk 5W40 ataupun 5W50 boleh dengar lah, sebab aku heavy usage juga. Aku daily drive kereta aku, turbo. Satu bulan 5,000 kilometer memang cecah. Memang cecah. Satu bulan. Biasanya dah terlebih-lebih dalam 6,500 macam tu. Alright. Okay, kita manol mantul tak bang? Okay. Okay, tadi ada Muhammad Syarizal, Muhammad Saleh. Dalam WhatsApp nama dia Sadus eh. Alright. Okay, Muhammad Syarizal, Muhammad Saleh ada cakap saya NA 1.8 manual, selalu guna 5W50 rally formula. Again, up to you. There should be no harm in using it. Tapi macam saya suka follow spec yang dikeluarkan manufacturer lah. Unless your engine is built. Tu lain. Okay. Cara yang betul untuk kita tahu engine, minyak engine yang kita gunakan betul atau tak adalah kita kena keluarkan sampel minyak engine kita tu, hantar ke lab untuk dianalisis. Kita panggil engine oil analysis lah. Tapi kat Malaysia tak pasti ada ke tak benda tu. Kat US ada. Maksudnya nak tahu sesuai tak engine oil tu dengan engine. Ada yang guna high zinc, high HDP something lah. To be honest, saya bukan pakar bab minyak enjin ni. Banyak lagi, boleh refer Brian Teo, boleh refer ramai lagi lah. Brian lah selalu bebel pasal ni kan. Kan? Brian, I know you're watching. Okay. Acap pakar minyak enjin. Dia kaki bread pan. Kasin. Ayang Keliong. Okay, Uncle Leong kat sini adalah Uncle Leong ke ni? yelah. Uncle Leong kat sini adalah I punya trusted workshop untuk buat piping lah. Mana-mana workshop yang buat bawaan tebu ke apa ke, semua pergi kat bengkel dia. Best. Sorry Brian, but that's the truth. Betul-betul. Apa-apa pasal minyak enjin boleh refer kat Brian. Alright. Okay, Brian ada pengalaman yang bagus sebab Brian masuk track tu, kan? Ketak. Alright. So, go. Ada main compressor. Oh, okay. Benda barulah. Aku kurang pasti pasal ni. So, thank you. Yo. Kak Khairul Anwar, dia cakap lah. Okay, so
ada dah start tanya-tanya macam-macam ni. Okey, ada apa-apa faktor cuaca ke sebab Japan sejuk? Alright, Maximum. Kalau kita fikir macam tu, kita kena fikir US juga. US dekat kan tempat dia yang panas pun 0W30. Florida tau, 0W30. Sorry, 5W30. 5W30 pun so far diorang hantar ke engine oil analysis, so far tak ada masalah. I'm not sure if kalau yakin dengan engine oil yang sedang digunakan, sila gunakan, tak ada masalah. Kita just cakap pasal MyVac je lah, sebab lagi tebal minyak tu lagi dia kacau MyVac solenoid. Okay, alright. Azwan, bro pakai Petronas Sintium. Petronas Sintium okay. Serius, aku pun pakai. Pakai fully. Just pakai fully lah. Don't cheap out on your engines. Walaupun engine 4B sebenarnya murah kan. Kalau sengaja nak upgrade, ha, boleh. Pakai je minyak mineral oil tu, bantai 10K km. Then cakap dengan cakap dengan bini, engine abang dah rosak, nak kena tukar engine lah. Berapa bang? 3,400. Buat apa? Bawa 2.4. Right.